Aiman Aiman kata KC selamat tengah malam. Saya ingin berkongsi pengalaman peristiwa yang mungkin tak seram pada KC dan pendengar tapi seram pada saya kerana ia berlaku pada diri saya dan ini adalah kisah yang benar. Uh, ini berlaku ketika saya sedang memandu selepas jam 12:30 malam. Saya tak ingat berapa, lebih kurang berapa tapi saya tahu lepas jam 12:30 malam sebab saya dalam perjalanan nak pulang ke rumah, sedang memandu dan perkara ini berlaku di lebuh raya AYE. Dekat dengan, saya tak nak sebut Nama uh, jalannya eh, AYE tu panjang lah Faham-faham, fikir jalan kat mana yang sesuai eh? hmm. Kata beliau, KC Bila saya memandu ni, dekat kawasan ni uh, Memang juga banyak kemalangan yang pernah berlaku uh, Dan kata Aiman uh, Pada malam dimaksudkan Jalan uh, AYE tu biasalah Lepas 12.30 malam, memang tak banyak kenderaan Sedang pandu tu, saya pandu pun perlahan Sebab saya ni Betul-betul mengantuk Tak boleh tahan Nak berhenti tepi jalan tak boleh Jadi akhirnya saya cuba pandu dengan perlahan ya? Takut kemalangan jalan raya Saya pandu dekat betul-betul Lorong yang paling kiri Jadi mata saya ni asyik terlelap-terlelap Terlelap bangun Terlelap bangun Dan akhirnya Saya dah tak boleh tahan Kata Aiman Saya terus masuk Dekat road shoulder Di bahu jalan Di AYE Dekat dengan jalan Dot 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 ini Saya hentikan kenderaan saya Dengan enjin saya masih hidup Saya tekan hazard light Saya lelapkan mata seketika Sebab dah tak boleh tahan Mengantuk Takut kemalangan jalan raya Apabila sedang saya tidur ni Yalah dah terlelap tak tahulah saya rasa mungkin lebih kurang 10 minit, 20 minit kemudian saya terbangun. Bila saya tersadar, saya ternampak depan kereta saya ada orang sedang duduk menyangkung. Saya nampak kepala warna hitam bila saya terbangun sebab kerusi tempat saya duduk ni saya kebelakangkan sedikit hanya nampak kepala orang sedang ada di depan kenderaan. Saya bangun, saya tarik kerusi saya ni atas Kesi terperanjat saya, Kesi. Depan kenderaan saya dekat AYE, ada perempuan ni sedang duduk menyangkung depan kereta. Jadi, saya hidupkan high beam beberapa kali. Dia tak indahkan saya. Dia tak layan saya. Malah, dia tidak bergerak. Bertuduk di sana begitu lama. Jadi, kata Aiman, saya rasa tak sedap hati, Kesi. Apa saya buat? Saya hidupkan high beam lagi. Dia tetap menyangkung, tak nak gerak-gerak. Yang hairannya... Pada pagi tu setelah saya tersadar dari bangun Kereta satu pun tak ada dekat kawasan tu Dengan segera Saya terus tarik seatbelt pasang balik Saya letak reverse gear Gostan pelan-pelan Saya keluar Bila saya keluar Saya tengok perempuan tu yang sedang duduk menyangkung kisi. Nasib baiklah Betul kisi. Saya keluar saya tak tengok blind spot saya nyaris-nyaris berlanggar dengan motosikal yang sedang menunggang di lorong paling kiri. Saya keluar tengok perempuan tu dekat depan, tak tengok blind spot, tak tengok cermin, motor horn, saya tekan brek motor tu sempat memisung ke sebelah kanan, dapat putung saya kemudian diangkat tangan marah. Saya tengok motor tu balik, saya tarik nafas lega, tengok balik dekat tepi jalan tu, perempuan yang duduk menyangkung dah hilang Gizi Bayangkan para pendengar, Terus saya naik drive gear terus memecut tinggalkan kawasan tu. Sedang saya pandu kereta saya ikut belakang motosikal yang tadi itu lalu kisi. Dari jauh saya tengok motosikal ni yang tadi hon saya. Kemudian saya hampiri motosikal turunkan cermin, saya tengok dia saya angkat tangan saya kata sorry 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 ya sorry. Dia kata dia pun angkat tangan dia kata okeylah. Jadi saya pun pandu naikkan cermin balik. Bila saya pandu, motor tu jalan betul-betul di belakang saya. Saya sempat toleh nak masuk lane kiri balik nak pandu pelan-pelan, kata Aiman. Apabila saya tengok blind spot, Casey, baru saya perasan. Penunggang botosikal pakai helmet. Penumpang yang duduk dekat belakang perempuan tu tak pakai helmet. Casey, takkanlah boleh orang tunggang motor tak pakai helmet? apalah saya tak nak fikir panjang mungkin saya dah terlampau mengantuk terus saya pe, uh, pecut kenderaan saya pulang ke rumah sampai rumah kisi saya terus tidur tanpa saya mandi tanpa saya bersihkan diri saya itulah pengalaman kisi yang tak dapat saya lupakan tapi saya rasa mungkin penunggang motosikal tu rasakan sesuatu yang tak kena awal tadi sebab saya nampak penumpang di belakang tidak pakai helmet mungkin bukan manusia saudara, kisah-kisah yang bakal anda dengar